You're in battery mode, all. What for, guys? I'm empty. Now you need oil, man. No grease. You need back more. Melting boy, the grease. Rallying. Make rallying. Did you put your oil in? Say, Abdulay. Can I come in? Rakul, man. No carrot. Rally. Nak ujian saya, mana ada bulat saya, eh balik ya. One, two, three, go, bulat. One, two, three, go, bulat. Mana yang rolakan? Dua non, dia lagi break kurum, tak bayang on. Bulat muka. Yo, bulan. Bulan nak buat makna bulan nak apa? Tuh ni, tuh. Tuh jauh, kaya tuh. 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 One, two, three, go! Blow, blow, blow! Yo! Come! Woo! My back, little back, little back. Yo! You're in my back, warrior! What's in my back, little boy? From Ghana! Get in! Margin! To the left, go, go, go! Yo! Come on! For the balan! For the balan! Makam! Bar! Berluar! Order! Order! Jadi Nah, ini berdua leh. Eberen, saya lembong. Kau lembong Eberen, kau ni dah mendingan. Kau ni dah mendingan. No one. Tak pergi berkuah dan driving. Di duduk kamera. Yo. All good. Kamu ni mana? Leg room. Main mac. Main mac. Yo. Parking. Tunggu mata ini, mana ini? Cucu.